Saya tidak pinjam alung. Saya ditipu oleh sindiket alung. Jadi saya tak naik naik ni. yang duduk main ni bayar. Selepas habis pinjam tu, kira semua orang dah settle. Tiba-tiba ada yang datang balik hmm. dan bagi pinjam. Dan salah seorang dari mereka, mereka tu, mereka masukkan duit. Apakah undang-undang yang tidak membenarkan kita membayar alung? Nombor satu, kerananya ada akta pemberi pinjam wang. Dalam seksyen lima kurungan dua akta perbincang wang dia kata Mana-mana orang yang menjalankan atau mengiklankan atau mengumumkan dirinya Sebagai menjalankan perniagaan memberi pinjam wang tanpa lesen Undang-undang kata tak payah bayar Sebaliknya undang-undang suruh tangkap dia Tangkap dia, siasat dia, tuduh dia di mahkamah Jika sabit kesalahan, orang yang memberi pinjam tanpa lesen ini boleh dipenjarakan dalam tempoh 5 tahun atau denda sebanyak RM250,000 minima sehingga satu juta. Dalam undang-undang Seksyen 17A kata, mana-mana pemberi pinjam, jika dia nak bagi pinjam, dia kena mengenakan kadar faedah maksimum bagi pinjaman yang bercagar. Cagar ni ada bercagar kereta ke, cagar aset ke. Maksimum 12%. Kalau tanpa cagaran, 18%. Bagi mereka yang mengenakan kadar faedah melebihi 18% setahun tau ke seminggu tau, ke enam hari, ke tujuh hari, ke sebulan setahun jika sabit kesalahan dia boleh dikenakan penjara tidak lebih 18 bulan atau denda tidak melebihi 25 ribu Yang ketiga Apakah yang berlaku di antara perjanjian di antara peminjam dengan pemerintah sama ada perjanjian pemutus ke perjanjian itu secara whatsapp ke perjanjian tu secara verbal ke dalam akta kontrak 1990 section 24A dia kata apakah balasan yang dibenarkan oleh undang-undang dan apakah balasan yang tak dibenarkan balasan yang tidak dibenarkan di sisi undang-undang adalah balasan perjanjian yang forbidden by the law section 24A dia kata jika dalam perjanjian tu balasan dalam perjanjian itu bertentangan dengan undang-undang perjanjian tu jadi tidak sah. Kita bagi analogi yang senang. Kalau lelaki kahwin dengan perempuan, nak batalkan dia kena melalui talak dan perlu disahkan di mahkamah. Kalau lelaki kahwin dengan lelaki, perlu talak tak? Tak perlu talak sebab perjanjian tu tidak sah. Void at initio, tak wujud daripada awal. Undang-undang yang keempat pula mengatakan di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram. Seksyen 4 dengan 1B. Kesalahan pengubahan wang haram memperoleh, menerima, memiliki, menyembunyikan, memindahkan atau mengubah. Bermaksud, jika apa saja aktiviti haram yang mana ada elemen pindahan. Kalau kita pergi bayar dalam akaun tu, kita juga terlibat dalam pengubahan wang haram. Sebab tu tak boleh. Kalau kau pergi bayar benda tu, kau juga terlibat dalam pengubahan wang haram. Seksyen 107. Kanun kesesaan, kena kod. Dia kata, menyubah hati satu perkara. B mengambil bahagian bersama seorang atau apa-apa yang lain pakat jenayah untuk melakukan satu perkara yang melanggar undang-undang. Kalau you pergi bayar dekat dia, dia ni adalah alung tak belesin. You telah subahat betul terlibat dalam pakat jenayah. Kalau you jumpa dengan saya, minta saya pergi berunding. Eh tolonglah berunding dengan alung tu. Bahkan melakukan perbuatan itu merupakan satu pakat jenayah. Tak boleh berunding dengan alung tak belesin.